Tuan dan Pertua, menyentuh tentang pendidikan untuk generasi TN 50 lagi, sebanyak 250 juta ringgit disediakan untuk pertama, menubuhkan pusat sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik atau STEM bertujuan membentuk kaedah pembelajaran terkini bagi melatih guru pakar STEM menggunakan pakai fasiliti institusi pendidikan guru sedia ada dengan kerjasama Akademi Sains Malaysia. Kedua, mempertingkatkan modul komputer sains yang termasuk program coding dalam kurikulum sekolah rendah dan menengah yang kini telah pun wujud di tingkatan 1 dan tingkatan 3. Yang ketiga, memperuntukkan 190 juta ringgit bagi menaik taraf 2,000 kelas menjadi bilik darjah pintar pembelajaran abad ke-21 bagi meningkatkan pembelajaran berasaskan pemikiran kreatif dan inovatif. Dan keempat, menuju TN50, kerajaan juga melihat peranan penggiat seni untuk mengangkat mutu budaya ke tahap lebih tinggi. Untuk itu, hampir 20 juta ringgit disediakan kepada Cultural Economy Development Agency.